Lepas tu nak pump. Tak payah pump. Ini speed saja satu sikit. Ha, okey. Tak payah pump dia nak naik ni. Ya. Sekejap, sekejap. Kalau dia benda ni turun, awak pump sikit. Awak pump tank ni je. Okey. Dengar ada. Okey. Okey. Kau lepas tau. Ha, kan? Cantik. Wow. Ha, kan merongak kan? Lain, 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 lain. Merongak dia kan? Betul. Pump rotor sikit. Ha. Aileron. Awak balance kan. Dia belok ke kiri kan? Ke kiri. Awak balance ke kanan kan? Sama. Okey. Okay. Saya nak panggil dia balik. Dah. Panggil balik. Belum. Saya belum counter lagi. Baru nak panggil balik. Sini, sini. Saya nak panggil balik dulu. Okey. Terus saja lajak ke depan. Okey, cantik. Tuan tu. Naik sikit. Ya, okay. Belum counter lagi. Ha? Belum counter lagi. Alah, aku saya masih memanggil. Ha. Apa lagi nak ni? Itu dah okey. Ke kiri. Kalau ke kanan mentari untuk. Ha. Hotel lah. For lithium ion. Okey, tu terus dia main. Ini boleh lama ni. Boleh? Boleh. Okey, okey. Cun, terima kasih. Sebelah Ben, sebelah. Apa sudah jadi?